Korang jangan scroll dulu. Korang yang malas nak lipat baju tu wajib tengok video akak ni sampai habis. Ha, korang yang malas nak lipat baju tu, korang sangkut je semua baju-baju tu. Tak payah pening-pening. Ni ha, nyangkut baju yang viral tu. Korang tengok dia punya review semua bagus-bagus. Jom akak bisa beli satu, kadang kita tengok macam mana. Ha, inilah rak sangkut baju yang viral tu. Nak pasang rak ni pun senang. Korang Allen key dan screwdriver semua dah disediakan. Rak sangkut baju ni ada dua jenis, satu layer dan dua layer, dan ada dua pilihan warna, warna hitam dan warna putih. Akak bisa beli yang satu layer je dulu nak tengok kualiti dia macam mana. Tapi rasanya memang kena repeat order beli yang dua layer pula. Bahagian bawah ni boleh letak barang, letak kasut pun boleh. Di bahagian hujung ni ada stopper, so baju memang takkan jatuh. Nak sangkut baju banyak pun tak ada masalah sebab besi ni tebal dan kukuh. Ha, korang yang tengah pening tu, malas nak lipat baju, tengah pening macam mana nak sidai baju hujan-hujan macam ni, korang kena beli penyangkut baju viral ni. Macam mana korang nak beli? Tekan dekat beg kuning di bawah.